A bomb has been planted. Mission accomplished. Oi, pedih, bapak dia. Bos apa baik? Double kill. Excellent. Awesome. Mesti bos tahu aku main. Mesti bos balik. Hang Pi mana bunuh diri kenapa? Mak mak babi tu. Aduh. Pedih eh bang. Dekatlah aku. Mana mati ya? Ya. Betul laju dia masih dekat lagi. Mission accomplished. Oi. Bangang betul. Nah, dah lag dah. Mission failed.
Bapak deh kamai. Tak dia sih kau. Pagi pergi. Mission accomplished. Lock and load. Alah, pedih babi. Mission failed. Last DD ni so mid. Ye, yeah. Bawa bagi tactic. Last DD masuk mid. Pergi meeting so, okay, pergi ikut kapal. Mana kapal? Babi ke? Nah, okay. Masa ni squad tempat hitam. Nak jelas je nak pergi mana. Ar. Kenapa? Alah. Eh, belakang kau bodoh. Kita selalu naik atas lah, naik atas lah. Atas, duduk sini. Tak lemah. Tapi lah! Eh, baik lah team ni. Dah buat kerja baik. Nice. With no prisoners. Double kill. Headshot. Mission accomplished. Rock and load.
accomplished. Operation is a go. Mission accomplished. Allah. Freely biasa. Apa yang Freely? Bodoh. Ini tak ada yang banyak. Okay. Mission accomplished. Alah, babi. Mission accomplished. Victorious.